kopi kan batu ya. Sedang. Sedang. Ye, ada presiden. Mana dia tengok ni? Tapi tengok eh. Kita sekarang boleh, dia proses. Surprise kan dia? Ya. Yeah. Dah rekod eh? Haah. Okey. Oh. Surprise. Bagi nasi your face. Sudah. Hai, menyesal. Apa yang menyesal? Tak ada menyesal. Kepala straight eh? Kepala straight eh? Haa. Jangan eh. Tadi lah kata apa tak nak pakai topi kalau kena telur okey kan? Haa. Eh, kena telur. Kalau kena... That's what you said, your exact words just now. Tak ada lah. Apa lah oi. Kau nak present tak? Kita ada present untuk kau eh. Betul dia present. Okay. Okay, dah fit. Dia dah baik. Jangan pegang lah. Apa lah? Kau berdiri sini je. Dia ni tak lagi. Eh, jatuh lah. Jangan gerak eh. Faizal, kau pegang dia. Yatik! Weh, jangan buyang lah. Yatik, ambil sakit-sakit. Jangan bergerak. Hei, jangan bergerak. Ini hardboard egg ke apa? Sekali hardboard egg. Ini hardboard egg ke apa? Ini hardboard egg. Satu je. So this is the first ingredient. Okay. Eh, okay, I see. Okay. Oh, baca-baca sikit lah. Fee, you kena naik atas lah. Kenapa you takut? Takut. Tak senyum for the camera first. Apa? Okay. So, Fee, are you ready, Fee? First, kau dah ready nak tengok? Reda je lah, Reda. Sini. Kau jangan move, kau stay je. Okay? Dangerous are rocks. Ini first je. Ada jersey bola. Dapat dah ni apa? Kau tak ada jersey pun tak apa, tapi aku tetap cinta dengan kau. Brother love. Keras. Tak pecah. Bau tak weh? Oh, mana present? Apakah perasaan anda? Kena buka baju. Apa? Baju apa? Eh, sinilah. Kau kena buka sesi sikit. Saya tak nampak. Buka sesi sikit. Joget sikit. Kotor kan baju? Oh, lama bayar. Dari kita semua. Sinilah sikit. Korang tak nampak, sih. Nampak.
Sign contract, sign contract. Sign contract. Sign contract. Nak sign. Nak sign Kobe Bryant. Kita tak jahat sangat lah. Tu kena baju juga. Itulah. Tapi dalam pun. Sign contract. Sign contract. Tak tahu. Tak ada dia. Ya. Nak cakap apa? Nak cakap apa? Nak minta maaf tampon ke? Inilah kena telur. Kau bontok pun ada telur. Masa si wallet aku lah. Handphone aku. Oh, handphone kena? Ya, biasa lah. Kita ambil gambar dulu. Okay, ambil gambar. Okay, di sinilah berakhirnya video. Yes. Saya akan ambil gambar sekarang. Yes. Happy birthday, Elfie.